pasal mereka sedar ataupun tidak, TV pernah terbaca sebenarnya ada efek buruk tentang geseran gigi ni, iaitu gigi akan menjadi lebih sensitif. Adakah itu betul? Ya, betul. Sebab kalau kita lihat bahawa apabila setiap malam pesakit mengalami masalah pada geseran gigi dan mereka tidak sedar, dan perkara ini telah berlaku bertahun-tahun lamanya. So kebiasaannya pesakit pada waktu pagi mereka akan rasa gigi rasa ngilu, rasa tak selesa, sensitif, dan ada kes-kes yang lebih teruk sehingga menyebabkan pesakit rasa nak mengunyah pun sakit. Jadi kita tak nak perkara seperti ini berlaku pada pesakit lah. Sebab ada banyak sebenarnya punca-punca yang boleh kita tangani dengan lebih awal. Kalau kita lihat bahawa contohnya pesakit yang mengalami obesiti, pesakit yang ada masalah apnea, juga sebenarnya berisiko untuk mengalami masalah masalah geseran bergigi secara tidak sengaja. Okey, geseran secara tidak sengaja ni macam mana? Okey, mungkin bagi orang yang tidur seorang, macam TV tidur seorang. So macam mana kita nak kenal pasti ada masalah geseran gigi yang tidak sengaja? Adakah kita bangun pada pagi seterusnya dengan gusi berdarah ke? Biasanya TV biasanya kita macam ni, sebab selalunya pesakit ni diorang tak sedar apa yang mereka sedang alami. Jadi kebiasaannya pesakit apabila mendapati beberapa simptom yang boleh kita kaitkan dengan masalah yang kita panggil sebagai bruxism ataupun teeth grinding ini. Apa bruxism? Bruxism. Ini istilah perubatan yang kita panggil untuk masalah geseran pada gigi yang tidak pesakit tidak sedar. So antara simptom-simptom yang mana pesakit perlu kenal pasti apabila bangun pagi mereka rasa pening kepala, rasa macam sakit pada kawasan muka, pada TMJ kita panggil temporomandibular joint, especially ketika ingin mengunyah waktu breakfast rasa sakit. So perkara-perkara seperti ini sepatutnya memberi kesedaran kepada pesakit bahawa mereka perlu melakukan pemeriksaan kepada doktor untuk mengenal pasti apa punca yang mereka alami. Kerana kalau kita lihat sebenarnya kadang-kadang pesakit kerap mengalami pening kepala itu mereka ingat mereka ada masalah resdung, sinus ataupun mungkin migraine. Tetapi sebenarnya ada masalah lebih besar yang sebenarnya mereka boleh kawal tetapi mereka tidak kenal pasti lebih awal. Okey, dan untuk masalah geseran gigi ni sama ada sengaja ataupun tidak sengaja, apakah rawatan yang sesuai? Okay, pertama kali saya suka untuk menyatakan bahawa punca tu perlu kita kenal pasti sebab kita tahu geseran pada gigi ni ada punca-punca yang boleh menyebabkan ia berlaku. So sekiranya pesakit tahu apa punca yang menyebabkan masalah mereka ini berlaku, so mereka dapat tangani dengan lebih awal. Contohnya sekiranya geseran pada gigi ini berlaku disebabkan oleh stres, so saya selalu menasihatkan pesakit bahawa mereka perlu untuk berjumpa dengan kaunselor. Banyakkan aktiviti sihat, riadah, bertemu kawan-kawan. Ini sebenarnya dapat membantu mereka meningkatkan memperbaharui emosi mereka supaya keesokan harinya mereka tidak mengalami masalah yang sama. Contohnya kalau ada seorang pesakit tu dia ada masalah stres, lepas tu dia minum kafein dan menghisap rokok, macam mana nak kenal pasti di mana di antara salah satu ni merupakan masalah ataupun puncanya? Di sini perlunya sokongan daripada ahli keluarga, daripada ahli keluarga, ibu bapa yang dah berkahwin, suami isteri. Sebab kebiasaannya bila pesakit seorang diri mereka tak tahu apa masalah yang mereka ada. Jadi sebagai orang terdekat ahli keluarga, ibu bapa, suami isteri, mereka perlu kenal pasti apa masalah yang ada kat suami aku ni, apa masalah kita tak tahu. So bila mereka orang terdekat tahu, oh kebiasaan nampak anak kita ni stres kerja contohnya di universiti kerja stres kita nampak. So kita dapat detect anak kita ni mempunyai masalah dari segi emosi. So kita perlu membawa mereka kepada pakar yang sepatutnya untuk merawat mereka. Sekiranya kita melihat bahawa anak kita contohnya berat badan berlebihan, mungkin anak kita ada OSA, kita panggil obstructive sleep apnea. Sekiranya tengah-tengah malam berlakunya geseran gigi tanpa disengajakan, punca pun kita sudah dapat detect mungkin disebabkan oleh apnea. So mereka perlu berjumpa dengan doktor ENT untuk menyelesaikan masalah yang mereka alami. Okey, ada tak rawatan kalau let's say dah terlambat untuk kita stop puncanya? Okey, sekiranya itu yang saya sebutkan tadi adalah bagaimana untuk kita cuba untuk merawat punca dia. Tapi ada juga teknik-teknik rawatan yang mana kita tidak mampu untuk menyelesaikan masalah yang 100%, tapi kita dapat mengawal komplikasi daripada terus berlaku. Biasanya doktor akan memberi alat seperti kita panggil splint ataupun mouth guard yang mana dia akan letak pada bahagian gigi bahagian sebelah atas untuk mengelakkan daripada komplikasi lebih buruk. Kerana kita tahu apabila amalan ini ataupun keadaan ini dibiarkan berterusan akan menyebabkan kerosakan pada gigi. So mouth guard ini akan prevent daripada kerosakan gigi yang berterusan berlaku kepada pesakit. Adakah geseran ini boleh berlaku kepada bayi juga? Dia sebenarnya ia boleh berlaku kepada sesiapa sahaja. Di apa-apa peringkat umur? Ya, apa-apa peringkat umur boleh berlaku. Cuma ada setengah keadaan. Cuma kalau peringkat kanak-kanak biasanya ketika tumbuh sarang gigi berlaku lebih berisiko lah. Ataupun kadang-kadang untuk setengah keadaan yang kita suspek patient yang stres, banyak mengamalkan aktiviti gaya hidup yang kurang sihat. So, jadi mereka banyak berseorang diri. So bila dia depress macam kita, kalau marah pun kita rasa macam nak ketak gigi. So secara tak langsung perkara itu boleh berlaku ketika malam mereka tidur dan tidak disengajakan. Kenapa kita bimbang perkara ini tidak
disedari oleh pesakit kan. Kalau kita batuk sesama, kita sedar kita mengalami masalah yang kita ada. Tetapi kalau masalah yang sedang dialami ini ialah pesakit biasanya tak tahu apa masalah yang mereka ada. Jadi pasangan ataupun ahli keluarga terdekat perlu membantu untuk diagnos apa yang anak mereka ada. Sebenarnya bila TV mendapat topik ni kan, TV tak rasa benda ni boleh datang ke tahap yang betul seserius ini, iaitu masalah daripada mental ke, masalah ketagihan ke, dan mungkin kepada mereka sedang menonton sekarang ni, kalau mereka nak tahu lebih lanjut lagi tentang masalah gas sedang ni ataupun kesimpulan lah tentang gas sedang gigi ni, apa yang doktor boleh sarankan ataupun nasihat kepada mereka? Saya sarankan kepada semua penonton-penonton di luar sana, sekiranya anda semua mengalami masalah simptom-simptom yang saya sebut seperti pagi-pagi kerap pening kepala ataupun kadang-kadang bila time nak makan waktu pagi tu sakit kat bahagian tulang rahang sakit ni dia tak spesifik pada satu tempat, rasa tense, kawasan muka rasa berat, tak selesa, lepas tu bila nak mengunyah tu rasa sakit. So ini merupakan simptom-simptom yang perlu pesakit tahu bahawa ini adalah simptom yang mana pesakit mungkin mengalami gas pada gigi. Terus tanya pada orang terdekat apa masalah yang anda sedang alami, insya-Allah anda akan dibantu. Okey. So kalau boleh kita ikut cakap doktor dan jangan biarkan gas sedang gigi ni kita nampak macam benda yang remeh-temeh, tapi jangan biarkan dia menjadi betul-betul serius ataupun dalam apa dia macam suka cakap kau-kau. Terima kasih doktor. Dan bercakap tentang kau-kau ni, sebenarnya Mia ada satu